Okey, kita tengah lunch. Okey, Dijah. Fatimah suka apa, Fatimah? Hijau. Nak warna merah? Nak. Nah. Semua rasa, semua rasa. Tak. Eh? Semua rasa. Sudah. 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 Nah, tu kereta tu. Tu dia. Pemandangan. Cik Mah makan, Cik Mah. Semua kat sini nak kena. Jom, I don't like. Nak jom. Eh, susah kakak. Bagi dia duduk tak. Letak tu. Eh, dah ada dah. Tak, sebab. Yelah. Kamu je. Eh, sebab lah. Bye-bye. Bye. Ja. Sob. Hai, mari mari ja. Okey. Nak masuk break. Dah tak suka rumah.